0002. Nol tiga. Tiga satu. Empat satu. Dua empat. Dua lima. Lima tiga. Enam tiga. Empat enam. Empat tujuh. Tujuh lima. Tujuh enam. Enam delapan. Pijat bola. Enam sembilan. Sembilan tujuh. Sembilan delapan. Sembilan sembilan. Vino duduk. Sepuluh sembilan. Sepuluh sepuluh. Sepuluh sebelas. Game set pertama dimenangkan oleh Rokan. Skor 1-0. Set kedua Rokan serve 2-0. Siap. 2-1. Kalau terlambat 2-5. Dua nol, dua dua. Tiga dua. Ada. Mati.
3-3. Eh, ada pos, ada pelatih kan ini. 4-3. Ya, 3-5. 4-5. 3. 1 di Polres. Pasalnya nanti di sana biasa. 5-5. Oh, kita kan biru. Oh, boleh ini boleh ada. 6-5. Tujuh-tujuh. 7-8. 8-8. 9-8. 9-9. 10-9. 11. Game dimenangkan oleh Rokan skor 2-0. 3. 0-2. 1-2. 2-2. 3-2. 3-3.
4-3. Tiga lima. Empat lima. Lima lima. Enam lima. Apa? Enam enam. Enam tujuh. Tujuh tujuh. Tujuh lapan. Berisik. Tujuh lapan. Sembilan tujuh. Sembilan lapan. Lapan sepuluh. Sembilan sepuluh. Penonton Badiang. Aduh. Akhirnya dimenangkan oleh Rokan dengan skor 3-0.